siapa? Ulang balik. Syazrin Aida binti Sanusi. Salah nombor lah. Ya? Salah nombor. Salah nombor. Cik dah lama ke pakai nombor telefon ni? Ya? Dah lama ke pakai nombor telefon ni? Ni berkenaan apa eh? Saya buat panggilan daripada Ion Credit Service. Oh, nombor ni nombor baru. Tapi saya nampak nombor ni selalu miss call saya. Kenapa eh? Itulah sebab sebelum ni nombor yang cik pakai ni orang lain pakai. Yang saya sebut tadi itulah. Oh, sebab saya tengok hari-hari dalam pukul pagi call saya. Oh, itulah memang sebab nombor tu dah berdaftar dalam sistem Ion. Tu yang dia akan call balik. Sebab dia ada buat urusan dengan Ion. Oh, okey. Oh, tapi memang cik baru pakai lah nombor ni. Ya. Ni nombor prepaid. Tak apa. Okey. Oh, tak apa. Okeylah. Terima kasih. Okey. Sama.